Kejohanan e-sport PUBG Datuk Seri Shaka e-sport Championship League 2021 yang melibatkan 32 di dalam Parlimen Temeloh iaitu Dun Lancau, Mentakat dan Kuala Semantan berlangsung dengan meriah dan jayanya pada 4 Disember yang lalu. Kehadiran ramai anak-anak muda menunjukkan bahawa e-sports merupakan satu sukan yang menjadi kegilaan dan kegemaran anak muda, bukan sahaja hanya sekadar hobi ataupun menghilangkan rasa bosan, tetapi juga sebagai satu platform menunjukkan bakat terpendam yang ada. Kehadiran adu lancang Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Syaka Samsudin yang juga merupakan exco pelancongan, kebudayaan alam sekitar peladangan dan komuniti negeri Pahang menyantuni anak muda Temeloh ini perlu diberikan satu pujian kerana menunjukkan komitmen dan kesungguhan memimpin di dalam menyokong aspirasi dan kehendak anak-anak muda. Dan kita mempunyai 54 pasukan yang memasuki dan pertandingan ini dibagi kepada kedua peringkat. Yang Berhormat Datuk Seri Shaka Samsudin turut meluangkan masa bersama kasta terkenal Muna X Mochi bermain permainan PUBG bersama anak-anak muda Temeloh, di mana semua pemain akan berentak untuk mendapatkan gelaran Winner Chicken Dinner sebagai juara. Kejohanan ini telah disempurnakan perasmiannya dan akan mempunyai beberapa siri mengikut 3 dun di dalam Temeloh sebelum mereka akan berentap di peringkat Parlimen Kelab.